Pos 93, like, share, komen dan subscribe. Bagi tahu rakan-rakan korang, keluarga korang semua. Subscribe itu percuma dan subscribe itu dikecualikan dari cukai. Terima kasih. Rambutan adalah spesies buah-buahan. Rambutan atau nama saintifiknya Nepalium lapecium. Rambutan tumbuh di negara seperti China, Vietnam, Laos, Kemboja, Thailand, Myanmar, Indonesia, Srilankan dan Malaysia. Terdapat 3 jenis rambutan iaitu rambutan budak sekolah, rambutan gula batu dan rambutan kawit. Pokok rambutan boleh ditanam melalui biji benih ataupun melalui kaedah cantuman. Pokok rambutan sering diserang oleh penyakit kulapak walaupun tak serius di bahagian dahan dan ranting. Cara untuk mengawal penyakit kulapak ialah melalui racun kulat benomil. Ciri pokok rambutan adalah ia berwarna merah dan berbulu. Isinya berwarna putih dan rasanya sangat manis. Setakat ini saja topik kita mengenai buah rambutan. Korang boleh like, share, komen dan subscribe. Bagi tahu rakan-rakan korang semua, subscribe itu percuma dan dikecualikan dari cukai. Assalamualaikum.